Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ni masuk kepada yang ketiga, dam takhir dan ta'dil. Pengertiannya, dam takhir ialah denda yang diserahkan kepada orang yang membayar untuk membuat pilihan di antara beberapa jenis dam, yakni denda yang ditetapkan oleh syarak. Kemudian dam ta'dil ialah denda yang dibayar mengikut nilai harga bagi dam yang tidak ditetapkan oleh syarak akan harga itu. Sebab dam takhir dan ta'dil yang pertama, apa sebabnya? Kenapa dam takhir dan ta'dil? Yang pertama, apabila ia berburu binatang darat yang liar dan harus dimakan, maka ia kena membayar dam takhir dan ta'dil. Jenis-jenis dam takhir dan ta'dil: satu, menyembelih binatang yang sama bandingannya dengan binatang yang telah diburu. Alif, jika burung kasawari, sekiranya ia memburu burung kasawari, bandingan damnya seekor unta. Jadi ia hendaklah membayar dengan seekor unta. Yang kedua, jika rusa atau seladang, bandingan damnya seekor lembu. Jim, jika anak kijang yang belum tumbuh tanduk, belum lagi ada tanduknya, bandingan damnya seekor anak kambing yang umurnya 4 bulan lebih. Kemudian jika kijang yang sudah ada tanduk, kalau ada tanduk macam mana? Bandingan damnya seekor kambing yang berumur 1 tahun. Jika yang memburu arnab, jika arnab, bandingan damnya seekor anak kambing yang berumur 4 bulan lebih. Jika pelanduk, bandingan damnya seekor kambing kibas. Dan jika burung merpati atau tekukur, bandingan damnya seekor kambing kibas. Ataupun, kan ini dam takhir kan, ya boleh pilih. Ataupun kalau indah yang tadi itu, memberi sedekah makanan kepada fakir miskin mengikut nilai harga binatang yang disembelih. Bagi makan fakir miskin, ikut nilai binatang yang disembelih itu tadi. Kalau ikut nilai kambing, misalnya kalau kambing, ikut nilai kambing. Ataupun kalau indah ini pun, kalau indah yang kedua, yang ketiga pun boleh, berpuasa beberapa hari mengikut bilangan cupak makanan yang boleh dibeli mengikut nilai harga binatang sembelihan. Misalnya harga kambing itu tadi, berapa harga kambing itu? Jadi dibali makanan, ikut yang pakai kiraan cupak. Bali makanan ikut nilai kambing itu tadi, kira berapa cupak kita ni belurih. Berapa cupak belurih, lepas itu kira tiap berapa cupak itu, itulah hari berpuasanya, berapa hari berpuasa. Misalnya 30 cupak, bermakna 30 hari berpuasa, umpamanya macam itu. Sebab dam takhir dan ta'dil yang kedua adalah disebabkan oleh apabila kita ni memotong atau mencabut pokok atau tumbuhan di dalam tanah haram. Jadi jenis damnya macam mana dendanya? Satu, menyembelih binatang yang besar bagi memotong atau mencabut pokok yang besar. Kalau pokoknya besar je sembelihannya. Dan menyembelih binatang yang kecil bagi memotong atau mencabut pokok yang kecil. Alif. Pohon kayu yang besar pada kebiasaannya, damnya 1 ekor lembu. Kalau mana yang pokok itu kebiasaannya bagi kita ni itu pokok besar, jadi sembelihannya adalah lembu. Atau 1 ekor unta, atau 7 ekor kambing. Pohon kayu yang hampir 1/7 besarnya daripada pohon yang besar. Daripada pohon yang besar tadi ya. Jadi 1/7 besarnya saja, pada kebiasaannya damnya seekor kambing kibas atau 1/7 unta atau 1/7 lembu. Yang kejim, pohon kayu yang dikatakan tidak besar pada kebiasaannya.
Biasanya tadi melihat pohon cempedak, ini bukan pohon besar. Walaupun ia menyamai 6/7, sikit lagi kan sama dengan pohon yang besar tadi. 6/7 besarnya daripada pohon kayu yang besar pada kebiasaannya, damnya seekor kambing kibas. Yang kedal, pohon kayu atau tumbuh-tumbuhan yang besarnya tidak hampir kepada 1/7. Damit lagi itu artinya. Dah sampai 1/7. Kurang daripada 1/7. Daripada pohon yang besar, pada kebiasaannya damnya harga nilai, harga yakni nilaian pohon atau tumbuh-tumbuhan itu. Ikut nilai pohon atau tumbuh-tumbuhan itu saja. Jenis dam takhir dan ta'dil yang kedua adalah memberi sedekah, makanan kepada fakir miskin mengikut nilai harga binatang yang disembelih. Memberi sedekah makanan kepada fakir miskin. Kalau yang pertama tadi menyembelih, ini yang kedua memberi sedekah makanan kepada fakir miskin. Makanan mengikut nilai harga binatang disembelih itu. Kalau sekiranya kambing kibas tadi, ikut nilai harga tu untuk membeli makanan untuk disedekahkan kepada fakir miskin. Jenis yang ketiga, berpuasa beberapa hari mengikut bilangan cupak makanan yang boleh dibeli mengikut nilai harga binatang sembelihan. Baik, yang keempat, dam takhir dan takdir. Apa pengertiannya? Dam takhir ialah denda yang diserahkan kepada orang yang membayar untuk membuat pilihan di antara beberapa jenis dam, yakni denda yang ditetapkan oleh syarak. Boleh pilih. Kalau takhir, ingat boleh pilih. Dam takdir ialah denda yang telah ada ditetapkan dari syarak. Sebab dam takhir dan takdir ada banyak. 1. Menggugurkan rambut. Yang kedua, kalau mengerat kuku. Yang ketiga, sekiranya ia memakai pakaian, yakni menutup kepala atau pakaian berjahit bagi lelaki dan menutup muka atau bersarung tangan bagi perempuan. Yang keempat, kalau ia memakai minyak pada rambut kepala atau janggut. Dan yang kelima, memakai bau-bauan pada badan atau pada pakaian. Yang keenam, melakukan perkara-perkara pendahuluan bagi persetubuhan. Yang ketujuh, persetubuhan sesudah tahallul yang pertama dan sebelum tahallul yang kedua. Dan yang ke-8, persetubuhan yang merosakkan haji atau umrah. Maka jenis-jenis damnya, jenis-jenis dam takhir dan takdirnya adalah menyembelih seekor kambing, ataupun bersedekah 3 gantang makanan kepada 6 orang fakir miskin, iaitu setengah gantang bagi tiap-tiap seorang, ataupun berpuasa 3 hari. Penerangan hukum yang berkaitan dengan dam takhir dan takdir ini, yang pertama, tempat menyembelih dan membahagikan dam. Di mana? Di mana tempat menyembelih dan tempat membahagikan dam ini? 1. Wajib dam itu disembelih dan dibahagi-bahagikan di tanah haram. Tidak sah jika dam yang disembelih bukan di tanah haram. Tak boleh arah lain, mesti di tanah haram. Tidak sah daging yang disembelih itu dibahagi-bahagikan bukan di tanah haram. Pun tak boleh juga, mesti juga di tanah haram. Membahagi-bahagikan. Tidak sah makanan yang dijadikan ganti bagi sembelihan itu dibahagi-bahagikan bukan di tanah haram. Kiranya digantikan, maka membahagikan ia mesti juga di tanah haram. Yang kedua, wajib dam ihsar, yakni tertegah menyempurnakan haji atau umrah, itu disembelih pada tempat ia tertegah dan dibahagi-bahagikan dagingnya atau makanan yang menjadi
gantinya di tempat itu juga. Di mana ia tertahan masa itu, ada tegahan kan, tertegah menyempurnakan haji atau umrah, di sana juga ia menyembelih dan di sana juga ia membahagi-bahagikan. Tidak sah daging atau makanan itu dibahagi-bahagikan ke tempat lain kecuali kepada tanah haram. Penerangan hukum lagi yang berkaitan dengan dam takhir dan takdir. Yang kedua, masa bagi sembelihan dam. Masanya bila? Tidak ditentukan masa bagi sembelihan dam itu. Bahkan ia terserah kepada orang yang kena membayar dam itu. Dadak. Okay? Tidak ditentukan bila, tapi terserah arah ke dia. Yang ketiga, tempat tanah haram yang afdal bagi sembelihan dam. Di mana tempat yang afdal bagi sembelihan dam ini? Tempat tanah haram yang afdal bagi sembelihan dam haji ialah di Mina. Kalau dam haji, afdal di Mina, tempat sembelihan damnya. Dan tempat tanah haram yang afdal bagi sembelihan dam umrah, kalau sembelihan dam umrah di mana? Ialah di Marwah. Wajib umrah terbahagi kepada dua, iaitu ihram pada miqat dan meninggalkan perkara-perkara yang haram semasa berihram. Sampai di sini saja. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.